Eh, hey, salam bang. Hai bang, siap bang. Happy birthday. Ni nak, nak makan ni, nak makan ni buat kita ni. Oh, ada nak beli baju. Ada nak beli baju kita. Hino ke baju kita ni? Baju kita ni ada palo naga ni saya ni. Syak-syak lah panggil. Hino ke baju kita ni? Oh, mari dah. Topi mari dah. Tak cukup topi. Kita terima kasih, tapi bukan tak cukup. Kita nak orang anak lagi kalau boleh. Ni ayah gapo nama dia ni? Tak tahu nama. Dia mau kerja berapa lama sini, tak tahu nama. Kak, nama apa ayam dia? Snow onion chicken. Ha? Snow onion chicken. Snow onion chicken. Snow onion chicken. Snow onion chicken. Hak snow, hak putih ni, onion hak ni lah, onion ni. Onion ni kalau dia sebutih, ya onion. Tapi kalau dia duduk tiga putih, reunion. Ya kalau dia ikut jadi reunion. Oh. Kayak kata ani ni kalau dia biji. Kalau dia tiga biji, reunion. Jadi ni. Oh ni barbecue dia. Nak royak bui ni barbecue dia ni. Oh, kita bakar-bakar tadi. Itu lihat dia. Ni lidah. Oh, jadi siapa dia nak mari makan di Cape Town, boleh order lidah. Lidah ni, kalau jenis wahi kata kok re, kalau jenis main ngupak belakang. Oh, oh, belum ni, tengok sayang-sayang pakai baju cari, dia royak gini. Hino kok. Jadi makan kau ni kurang sikit. Oh, kecek bodoh-bodoh tu kurang sikit. Hino kok, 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 Hino Hansa yo. Hino Hansa yo. Hino Hansa yo. Dia kena seluk. Ni sorry. Okey. Sorry. Ni nak bayar. Jadi siapa-siapa hotok rajin mari di Cape Town ni, kita ada dua learning. Learning kita ada dua. Kena ke? Yang pertama, kita di Jibilin ni. Cawang yang pertama kita di Jibilin ni. Jibilin ni cawang yang pertama kita. Jadi kalau nak mari, betul yang saya beri, oh, saya akan duduk kedai ni. Oh, duduk kedai. Kadang saya masuk belakang. Kadang saya duduk lak-lak ni, siling ni. Oh, siling ni. Kadang berabuk ke? Sebab saji di Korea. ajak disayang-sayang ni. Nak tunjuk ni. Nak tunjuk makanan kita ni. Oh, kita kerja pagi tadi, kita balik, kita tidur. Jadi molek weh. Jadi molek. Cara makan. Dengar ni. Cara makan makanan Korea. Siapa dia rajin tengok cerita Korea? Allah mata kita pula. Wana jadi. Haa, suruh gitu. Topi. Topi bui. Ada topi lagi. Dua butir topi. Mungkin ni nak royak ni. Cara makan. Rajin tengok cerita Korea. Ya bubur goni ni. Gua jauh situ lah. Kita Korea ke? Kita Korea ke? Ayo bubuk goni. Ada rupuk dia ni. Ada rupuk dia ni. Hello. Ya ada rupuk gini. Kita Korea. Lepas tu ya ada daging. Lepas tu ya ada sos-sos dia ni. Kita tengok ke? Kita Korea. Sos-sos dia gini. Ni. Lepas tu cara dia makan. Korea ni. Dia ambil kimchi ni. Ni kimchi ni. Kimchi ni kalau kita beli, kita makan kita, dia jadi kimchi kita. Tapi kita beli, kita ikut ke. Kimchi untuk awak. Hino Ham Smida. Hino Ham Smida kau kita. Mari ajak lagi sayang-sayang ni. 3.7 kita beri 5,000 hari ni. Kita beri 5,000. Mari kita tengok live kita. Live book kita. Hino Ham Smida ni. Jadi dia ada bagi-bagi sikit lagi ni. Itu. Saya pergi minta sikit.
Bilis, bilis, bilis manis. Bilis apa? Bilis, bilis.